halur pengang cengsetar bisa cuta di kapan gitu na. Ini dah dek cina dadeng ya Amingokgre usual benda dek bar. Biar pernah belum ya, sih kan di bawah sana pernah tuh ada tuh yang bete. Sulba dungan ya, awak nak kan? Swimming sulba. Kan, nasi dia pernah kubang, dia mesti sokat na. Kan? Main udah ni caca, ni kena dia untuk dia dek mana awak mana. Ayo sih kan nak tuh na. Amingokgre usual. Biar kanak dia malah gini ya, no? Biar kanak sekarang ada yang lain. Aduh, sini juga, hai. Oh iya, aduh, dining hall ini. Aduh, sini juga, hai. Aduh, sini juga, hai. Aduh, sini juga, hai. Aduh, sini juga, hai. Kamu? Sini macam mana? Ayo, lomu lambe, nak dendam kamu deh. Nung jatuh nang kecabing mang selaku ni deh. Mana benda tu dia? Bye bye. Naska, macam. Ini nung awak nama mana? Awak ini mus kili. Biar berani sih, no. Ini nak kan ya? Lah nak li, ya peran siapa? Dakuli nengah, dengan melim nampen nang dakuli jeng juga dia. Agi doh cium ni. Anjing mu? Nak kena background orang kau mesuk dia. Ya bisa dong cello ba? Police style kau jadi. Kena gani, kena gani deh bazar deh. Anjing apa dia pelang? Ayah hol, siam. Dia kena kau deh bazar ni biasa tu. Singan baik dan. Tahu nak minjuk sih ha? Ayo 3 feet tu ha, ya first floor 3 feet, ya second depan, second floor 4 feet, ada 5 feet tu ha, 5 half feet tu ha. Ini ada lagi tak tu tuan, ini ada yang ada wah 3, wah 3 feet tu again, ada mandi cunda mohon ini ada, mandi tu ngah again. Again dah sih ha, aku kena sumi sot ke? Ayo. Jom sampai ni sih, ini ada apa? ที่เขาเล่นเยอะปะเยอะเหมือนกันใช่ไหมอันเช่นแบบเยอะเหมือนกันใช่ไหมอันเป็นอะไรนี่เยอะค่ะที่เนี่ยคนลุ้นอันมึงบอกว่ารีสอร์ทตัวเยอะขนาดนั้นแต่ก็แบบเดาได้บอยเฟรนด์คนลุ้นลุงเจอร์โม่อารมณ์ฉันเชียร์เนี่ยลุงเจอร์บอยเฟรนด์เนี่ยทุกท่าเลยฮะยูทูบก็ขำเองนะว่าคุณเชียร์ดีป่ะไปที่สลามบุรุษสิ่งก็แบบเอาที่ดูโม่ที่บ้านสิ่งก็แบบอะไรที่ที่สิ่งก็แบบอะไรที่มันนี่ขำไม่ร้อยเองเด็กแบบบุษย์เดียวกันรังกี้ทางนั้
I'm going to go to the main road.
Đâu đang phlên giúp cho. Ai yo no mơ đâm bê. Mà đê rung cho chim nó đứt ta. Ăn cái tầm à. Nhi chú ngay bê bê chú bê. Đi mà bà răng á. Đi kìa. Mà bà kìa đi mà bà. Mà kìa xuống nè. Yes, please. Why not? Bye bye. You can also do it.